Sedangkan Imam Ghazali mengatakan penyakit sebegitu tak parah katanya. Kencing mani, darah tinggi, kolesterol, gout, ini tak parah. Sebab bila orang mati sihat, tak ada lagi orang kencing mani bawa penyakit sampai alam barzah. Tiba-tiba malaikat bagi dia minum dalam alam barzah semani-maninya. Jangan tolak pula. Minta maaf saya kencing mani. Tak ada lah kencing mani dah. Alam barzah makanan mani-mani semua. Alam barzah makanan bermacam-macam. Tak ada penyakit. Yang ada penyakit adalah sifat-sifat mazmumah ini yang dibawa dalam alam barzah, maka hukum dia haram. Hukum dia. Dan sifat mazmumah ini kita akan bawa sampai ke alam barzah, sampai di padang mahsyar kita bawa sifat ni. Sifat apa? Hasad, tamak, dongki, benci, apa lagi kita kata yang ada dalam hati kita ni, sampai mana kita bawa? Sampai ke padang mahsyar. Sampai ke padang mahsyar kita bawa, dan diharamkan masuk syurga dengan sifat ini. Maka kalau Tuhan bersihkan hati kita dengan cara Allah Subhanahu Wa Taala, digobui kita dulu kan, nak bersihkan segala sifat-sifat mazmumah ni. Jadi terpulang kepada kita, sebab ada kita yang susah payah nak bersihkan sifat mazmumah, atau Allah Subhanahu Wa Taala yang bersihkan kita dengan kafarah, seksaan dan sebagainya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, innal munafiqina yukhadi'un Allah. Orang munafik itu mereka rasa mereka menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum, sedangkan Allah yang menipu mereka. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Orang munafik itu bila dia bangun sembahyang, bangun keadaan malas-malas. Yura'unan nas, dan mereka itu ingin menunjuk-nunjuk kepada manusia. Kemudian hujung dia, wala yazkurunallaha, tidaklah mereka berzikir kepada Allah illa qalila. Mana orang munafik ni dia berzikir juga, tapi dia tak boleh berzikir banyak-banyak. Latih dia, muak dia. Jadi kalau kita rasa muak berzikir, rasa dia macam lama pula berzikir, takut ada sifat ni nifak. Berburak tak ada lama dah. Pagi, petang, siang, malam berburak 3 jam. Ada balik dia, baru ni. Baru apa? 3 jam dah berburak. Macam-macam umpik dah. Tak ada rasa letih. Tetapi bila berzikir, kita rasa letih. Jadi kena bimbang, sebab takut ada sifat munafik dalam hati kita. Masya Allah, kita kata. Allah Ta'ala yang sebut, wala yadhkurunallaha illa qalila. Mereka itu tidak berzikir kepada Allah Ta'ala kecuali sedikit. Kenapa sedikit? Sebab tak suka pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita tak suka pada Allah. Jadi satu penyakit yang parah. Sepatutnya kita munajat, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, baikilah hati aku ni ya Allah. Kenapa aku hati kejam benar nak menghadap kepada Engkau ya Allah, tak suka untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidaklah kita jauh kepada Allah, tidaklah kita tak suka berzikir, bermaksud kita tak suka, hati kita tak ramah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Menghadap Allah tak ramah, berzikir tak ramah, bermaksud hati kita tidak suka untuk menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala membaiki hati kita, diberikan hidayat kepada kita. Maka ketika mana kita berzikir itu mendatangkan ketenangan pada kita, kerehatan pada kita, mendapat ketenangan, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala berikan ketenangan itu yang tidak dapat di mana-mana. Masya Allah, kita pernah dapat tenang ketika minum teh, kita pernah dapat tenang kita tengok TV, kita pernah rasa tenang bila kita berjalan. Tetapi Masya Allah, kita tak pernah rasa tenang ketika berzikir. Rimeh pula berzikir kat pondok ni. Berjalan dah pula. Bukan tadi berjalan dah. Tetapi kalau boleh di luar itu kita lebih rasa seronok berbanding kita kepada menyebut nama Allah. Ini ada satu benda yang tak betul kepada kita. Ada satu benda tak betul kepada kita. Bermaksud kalau kita suka kepada makhluk Allah ni macam-macam. Duit, harta, macam-macam makhluk Allah. Kepada makhluk Allah kita suka,
Tetapi bila kita direct hubungan dengan Allah, kita tak suka. Ini ada satu bola yang tak betul hati kita. Hati kita tak betul. Kita bersama makhluk Allah Ta'ala, kita suka. Apa saja makhluk Allah Ta'ala, duit, harta, dunia ini, kita suka memandang kepada makhluk. Tetapi bila kita nak menjadikan hubungan dengan Allah, kita tak boleh, tak suka. Mana kata kita yang salah sebenarnya, kita yang tak betul. Sedangkan Allah Ta'ala sebelum Quran, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah, berzikir kepada Allah datang ketenangan. Bermaksud sehingga kita merasai ketenangan zikir, bahkan lebih itu lagi, kita dapat rasa ketenangan zikir tidak dapat pada mana-mana yang lain. Kita pernah rasa tenang dengan makhluk, kita pernah rasa tenang dengan segala keindahan dunia ini. Akhirnya kita mengatakan tidak ada ketenangan yang dapat kita rasa ketika mana kita berzikir. Bermaksud kita telah mentarbiah hati kita dengan bersungguh-sungguh. Kita terbiah hati, sebab itu terbiah tak boleh sampai lewa. Kita terbiah sungguh-sungguh sehingga kita dapat rasa ketenangan. Kita menyebut nama Allah tidak kita dapat pada mana-mana yang lain ketika mana kita bersama dengan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, insya-Allah. Sebab tu satu masa dulu saya buat Tuan Guru, masya-Allah. Saya buat Tuan Guru Malaysia ni, boleh awal-awal sampai kita excited lah nak bawa dia, nak bawa pergi ni, nak tunjuk Malaysia ni. Bila dia mula datang setahun 2 tahun, nak bawa berjalan. Majlis zikir pun ada. Kita nak tunjuk macam-macam, nak tunjuk Pulau Pinang, nak tunjuk Syekh, ada topik yang lawa di Malaysia ni. Diam. Dia nak bawa, nak bawa Langkawi. Syekh, bawa Langkawi cantik. Diam. Tadi baru lepas tazkirah. Kita cerita macam Syekh. Diam. Lepas tu dia kata Allahu ajmal. Dia kata Allah lebih cantik dia. Masya-Allah. Muhasabah gitu. Masya Allah. Kita belajar tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita belajar tentang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita menceritakan kecantikan makhluk. Mana gagallah kita memahami apa yang Tuan Guru mengajarkan. Allah lebih cantik dia kata. Bermaksud kenapa engkau tidak mendapat rasa kecantikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita hanya merasa kecantikan makhluk sahaja? Dan kita lah yang lemahnya, kita lah yang cuainya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut dalam Quran, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah berzikir itu boleh mendatangkan ketenangan pada hati. Nabi SAW menyebut ju'ilat qurratu 'aini fi shalah. Dijadikan kebahagiaan aku dalam solat. Nabi sebut macam itu. Dijadikan kemuncak nikmat itu dalam solat. Masya-Allah, tak ada pada kita. Solat kita ini menyeksakan. Solat kita ini tidak rasa bahagia. Terpaksa cari benda-benda lain pula untuk membahagiakan kita. Solat jangan di lagu ni ustaz nak pula juga tak boleh. Ini maksud tak jumpa kita kebahagiaan dengan hubungan dengan Allah. Itu masalah dia. Muak pula berzikir ni, nak melalak lah pula bukan tak boleh menyanyi. Tetapi bermaksud kelazatan lagu itu kita faham. Tetapi hubungan kita dengan Allah tak jumpa kita. Jadi salahnya pada kita. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ju'ilat qurratu 'aini fi shalah. Dijadikan kebahagiaan aku dalam solat. Nabi ni nikmat dia dalam solat. Kenapa kita tak dapat nikmat sebagaimana yang diperoleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allah Ta'ala mengatakan berzikir itu mendatangkan ketenangan pada diri kamu. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita hidayat, memberikan kita taufik, dan ketika mana kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mendapat kebahagiaan, kita mendapat ketenangan yang tak ada pada tempat-tempat yang lain. Tak dapat rasa lah sabar, mujahadah, tak dapat rasa tenang lah, sadap ke lain lagi, mujahadah, sehingga kita merasai ketenangan dengan Allah. Jadi di mana-mana sahaja kita menyebut nama Allah, kita merasai ketenangan. Sama ada di rumah, sama ada dalam hutan, sama ada berjalan, sehingga kita mendapat makna cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala